TV KPM. Hello, assalamualaikum. Selamat petang. Anda bersama dengan saya Afiq Syazwan dalam Sukses SPM 2021. Apa khabar semua? Sehat tak? Dah makan ke belum? Sebab sebentar saja nanti kita akan mulakan sesi pembelajaran kita, sesi ulang kaji bersama dengan guru jemputan. Tapi macam biasa, Afiq nak pesan kepada anda semua, jangan lupa untuk patuhi SOP sebab kita masih lagi memerangi wabak penyakit COVID-19. Patuhi SOP, jaga kesihatan, jaga kebersihan diri anda. Gunakan pelitup muka, gunakan secair sanitasi dan juga jaga jarak anda bersama dengan individu yang lain. Okey? Kalau anda belum daftar vaksin, cepat-cepat dapatkan dos pertama maupun dos kedua dan jaga diri. Okey? Buat masa ni, stay safe, stay at home. Alright, baiklah. Jadi kita pada hari ini mata pelajaran yang kita nak ulang kaji bersama iaitu pengajian kejuruteraan awam. Tapi kalau nak tahu apa topiknya, mari kita sama-sama saksikan dulu siapakah guru jemputan kita hari ini melalui profil guru hari ini. Jom. Itu dia, kita dah sama-sama kenal dah siapa guru jemputan kita. Ini dia, Cikgu Wahidan Wahab. Apa khabar, Cikgu? Khabar baik. Ya, sehat, Cikgu. Ya. Inilah dia, Cikgu Pegawai Perkhidmatan Pendidikan Siswaza dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan Pahang. Wah, jauh kita bawakan Cikgu. Yes. Cikgu, ada tak pesanan ataupun yang Cikgu nak kongsikan sebelum kita mulakan sesi ulang kaji kita pada hari ini? Silakan, jadi, Cikgu. Pada hari ini saya akan mengajar tajuk taksiran. Tajuk taksiran ni tajuk dalam tingkatan 4 lah. Yeah. Jadi dalam tajuk taksiran ni ada soalan teori, soalan esei dan ada juga soalan kiraan. Baik. Jadi itulah dia benda yang perlu kita fokus, tapi tak apa. Sebentar nanti kita akan dibantu oleh Cikgu Wahidan. Tapi sebelum tu kita nak berkenalan juga dengan murid-murid dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan Pahang. Mari kita lihat wajah mereka. Jom, Cikgu. Ini dia. Assalamualaikum semua. Jangan lupa buka mic. Buka je mic. Buka je semua. Selamat petang. Ya. Selamat petang. Okay, semua dah makan? Dah makan ke belum? Dah. Okey, Afiq nak minta seorang demi seorang perkenalkan diri anda. Kita mulakan dengan Husnazrin. Perkenalkan diri, sekolah dan juga cita-cita anda apa. Silakan. Okay. Nama saya Muhammad Husnazrin bin Adnan daripada Sekolah Menengah Teknik Kuantan. Cita-cita saya ingin menjadi seorang arkitek. Okey, terima kasih. Di sebelahnya pula kita ada Nani. Silakan, Nani Amira. Assalamualaikum. Nama saya Nani Amira binti Yong Azmi. Cita-cita saya ingin menjadi jurukur tanah. Menjadi jurukur tanah. Okey, seterusnya kita ada Farisaha. Silakan, Farisaha. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Nur Faris bin Syamsusaha dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan Pahang. Cita-cita saya ingin menjadi seorang arkitek. Menjadi seorang arkitek. Kita dah ada dua arkitek. Seterusnya kita ada Alia Izzati. Silakan. Assalamualaikum. Nama saya Nur Alia Izzati binti Muhammad Syahimi. Saya dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan. Cita-cita saya ialah jurutera awam di tapak bina. Okey, seterusnya kita ada Khairun Nisa. Silakan, Khairun Nisa. Nama saya Khairun Nisa binti Khairuddin dari Sekolah SM Teknik Kuantan. Cita-cita saya menjadi jurutera awam di pejabat perunding atau konsultan. Ya, dan yang terakhir sekali kita ada Faiz Akmal. Silakan, Faiz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Faiz Akmal bin Muhammad Arsyad daripada Sekolah Menengah Teknik Kuantan. Cita-cita saya ingin menjadi seorang jurukur bahan dalam bidang kejuruteraan. Ya, kalau dah namanya bersekolah di Sekolah Menengah Teknik, mesti semua nak jadi jurutera. Wah, hebat-hebat. Belaka. Baiklah, jadi sekarang saya nak bawakan Cikgu Wahidan. Kita patuhi SOP terlebih dahulu. Kita gunakan secair sanitasi, kemudian kita boleh mulakan sesi pembelajaran kita. Silakan, Cikgu. Okay.
Ha, inilah dia antara cara-cara ataupun langkah untuk kita membasmi kuman di tangan kita, sebab kita tak tahu kita bersentuhan di mana saja dan ada kuman, dan cara untuk kita memerangi wabak penyakit COVID-19. Baiklah, jadi saya rasa cikgu pun dah bersedia. Ya, murid-murid di talian pun dah bersedia. Tapi Afiq harap murid-murid di rumah juga boleh turut bersedia dengan sediakan nota ataupun alat tulis untuk mencatat apa saja tips daripada cikgu kita sebentar nanti. Tapi sebelum tu kita nak berehat terlebih dahulu. Jadi terus setia bersama dengan kami semuanya dalam Sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali lagi kita dalam Sukses SPM 2021. Hari ini kita akan mulakan sesi ulang kaji kita dengan mata pelajaran pengajian kejuruteraan awam. Topiknya taksiran. Baiklah, jadi tadi kita dah tanya pendapat cikgu kita pada hari ini mengenai menariknya topik. Tapi kita nak tahu juga pendapat murid yang bersama dengan kita dalam talian. Kita nak bertanya, Afiq nak pilih Husnazrin. Okey, apa pendapat awak mengenai topik pada hari ini? Silakan. Pada pendapat saya, dalam tajuk taksiran ini, kita dapat mempelajari tentang pembinaan kadar kos, iaitu kadar kos bagi kerja penggalian tanah atau kadar kos bagi kerja bata. Kaedah pengukuran yang digunakan dalam taksiran iaitu kaedah linear, keluasan, isi padu, berat dan bilangan juga dipelajari dalam tajuk ini. Ya, itu dia pendapat sahabat kita, Husnazrin. Baiklah, seterusnya Afiq nak pilih siapa ya? Afiq nak pilih Faiz. Faiz Akmal. Apa pendapat awak pula? Pada pendapat saya, saya suka mempelajari tajuk taksiran ni kerana dia dapat mempelajari jenis-jenis kos dalam taksiran. Iaitu yang pertama, kos bahan binaan. Yang kedua, kos upah pekerja. Yang ketiga, kos loji dan alatan. Dan yang keempat, kos pengurusan dan keuntungan. Kita juga dapat mempelajari tentang kategori pekerja terbagi kepada tiga, iaitu pekerja mahir, pekerja separa mahir dan pekerja tidak mahir. Okey, itu kata sahabat kita, Faiz. Bagaimana pula dengan Khairun Nisa? Bagaimana pendapat anda? Pada pendapat saya, yang menarik dalam tajuk taksiran ada soalan kiraan di mana kita perlu mengira kerja-kerja substruktur seperti penggalian tanah atas, penggalian tanah untuk asas dan kerja konkrit. Kemudian, kita perlu isi ke dalam borang ukur kuantiti, borang abstrak dan borang senarai kuantiti. Dan akhirnya, kita akan dapat kos keseluruhan bagi pembinaan substruktur. Ya, itu dia pendapat bagi ketiga-tiga murid yang bersama dengan kita dalam talian. Consider dah lengkaplah definisi bagi topik kita pada hari ini. Jadi sekarang ni kita nak teruskan bersama dengan Cikgu Wahidan untuk sesi ulang kaji kita. Silakan Cikgu Wahidan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat sejahtera diucapkan kepada host kita, Afiq. Terima kasih Cikgu. Pelajar yang join Google Meet pada hari ini dan pelajar-pelajar yang berada di luar sana. Jadi pada hari ini, saya akan membuat ulang kaji tentang tajuk taksiran. Jadi, tajuk taksiran ini berada dalam tajuk tiga, iaitu tajuk pembinaan bangunan. Jadi untuk tajuk pembinaan bangunan ni ada empat subtopik. Okay, iaitu 3.1, penyiasatan tapak. 3.2, proses pembinaan. 3.3, taksiran. Dan 3.4, pengurusan projek. Jadi kita akan fokus pada subtopik yang ketiga, 3.3, iaitu taksiran. Jadi sebelum saya mulakan pengajaran, jadi kita lihat objektif pengajaran pada hari ini. Yang pertama, iaitu untuk menerangkan kaedah pengukuran dan unit pengukuran dalam taksiran untuk pembinaan substruktur. Dan yang kedua, menyediakan taksiran untuk pembinaan substruktur dengan menggunakan kaedah senarai kuantiti pada peringkat analisis dan reka bentuk. Jadi kalau nak ikutkan, mungkin Afiq pun tak tahu apa itu substruktur, Afiq kan? Ya, betul. Okay, substruktur ni maksud dia struktur yang berada di bawah tanah. Iaitu struktur paling bawah adalah asas. Atas asas ada pangkal tiang. Atas dia ada rasuk tingkat bawah. Jadi lagi satu nama dia superstruktur. Superstruktur, struktur yang berada di atas tanah. Bermula daripada lantai sehinggalah ke bumbung. Sehinggalah ke bumbung. Okey, baik. Okey, jadi kita lihat dulu pengenalan.
Jadi taksiran ialah proses menganggar kos bagi sesebuah projek pembinaan disediakan oleh seorang jurukur bahan. Jadi kalau nak ikutkan taksiran ni, kita boleh juga kaitkan dengan kehidupan kita. Maksud dia, kalau dalam pembinaan, bila nak buat suatu pembinaan, dia kena buat taksiran dulu. Maksud dia kena buat anggaran kos. Jadi macam itulah juga dengan kehidupan kita. Kalau macam orang yang bekerja, dia kena ada perancangan awal. Kena buat taksiran untuk perbelanjaan perbelanjaan di rumah. Kan? Jangan perbelanjaan melebihi daripada pendapatan yang kita dapat, kan? Okey, kelemahan dalam menganggarkan kos boleh mengurangkan margin keuntungan dan menyebabkan kerugian kepada pihak kontraktor. Jadi ini memang akan disediakan oleh jurukur bahan dengan dan akan mendapat keuntungan pada syarikat pembinaan. Terdapat empat jenis kos dalam taksiran, iaitu kos bahan binaan, yang kedua kos upah pekerja, yang ketiga kos loji dan alatan, dan yang keempat kos pengurusan dan keuntungan. Jadi empat-empat kos ni perlu dikira untuk buat anggaran dalam kos sesuatu projek. Jadi kita lihat yang pertama, iaitu kos bahan binaan. Kos bahan binaan seperti simen, pasir, batu bata, kaca, besi, kayu dan penutup bumbung berbeza dari semasa ke semasa serta bergantung pada lokasi pembinaan. Ketika membuat anggaran kos bahan binaan, harga yang digunakan adalah mengikut harga pasaran terkini di lokasi pembinaan. Jadi makna dia, saya bagi contohlah, contoh simen. Kalau harga simen di Semenanjung Malaysia ni mungkin satu beg katalah RM20. Tapi kalau di Sabah Sarawak, harga dia melebihi daripada RM20, mungkin RM50 satu beg. Sebab di situ ada kos lain selain daripada kos bahan tu, mungkin ada kos penghantaran, kan? Ya, betul. Apabila menentukan kos bahan binaan, kos lain yang perlu diambil kira ialah kos asal bahan, kos penghantaran yang saya beritahu tadi, kos penyimpanan dan kos pembaziran. Cikgu, saya tak berapa nak faham. Kos pembaziran. Pembaziran tu apa? Okey, bagus. Afiq ni suka bertanya, kan? Okey, kos pembaziran ni maksud dia, contohlah, kita nak gunakan konkrit pada pembinaan kita. Jadi, masa pekerja menuang konkrit ke dalam kotak acuan, ataupun contohlah kita nak buat lantai. Jadi kita kira sekali kos yang mungkin masa dia tuang konkrit tu mungkin tak masuk dalam kotak acuan tu. Itu maksud dia kos pembaziran. Maksudnya kos yang berlebihan. Sama juga kalau batu bata, kadang-kadang lori yang datang bila dia angkut untuk letak di tapak bina, kadang-kadang dia terentak kuat sangat, jadi batu bata ada yang pecah. Jadi itu pun kita masuk dalam kos pembaziran. Baik. Seterusnya yang kedua, iaitu kos upah pekerja, merupakan bayaran upah atau gaji kepada pekerja setelah kerja disempurnakan. Terdapat tiga kategori pekerja, iaitu pekerja mahir, pekerja separa mahir dan pekerja tidak mahir. Pekerja mahir ialah pekerja yang mahir melakukan sesuatu kerja dalam bidang masing-masing. Contohnya, tukang kayu, tukang besi, tukang jubing, tukang lepa, penerap bata, tukang konkrit dan sebagainya. Jadi agak-agaknya Afiq pernah dengar tak semua-semua ni pasal tukang ni? Saya rasa yang paling saya tak pernah dengar, cikgu, tukang lepa tu. Tukang lepa. Yelah, kalau tukang kayu kita dah boleh kayu, kan? Kita tahu, kan, kayu, kan? Cikgu, yang lepa tu yang kita ukur. Okey. Itu bukan, eh? Okey, cuba kita tanya tukang lepa ni pada pelajar saya. Okey, mari. Ada tak yang boleh bantu cikgu kat sini? Bantu cikgu untuk bagi saya faham. Apa maksud tukang lepa? Apa maksud tukang lepa? Lepa tu plaster batu bata dengan menggunakan simen mortar. Oh, maksudnya plaster. Okey, okay. Baik. Okey, tukang lepa tu maksud dia, kalau contohnya ni, kan, dia sedang susun batu bata. Jadi batu bata ni kita akan, sebenarnya dalam bahasa Inggeris kita panggil plaster. Lepa, kan, menggunakan simen mortar. Simen mortar ni dia berbeza dengan konkrit. Kalau konkrit bahan dia simen, pasir, batu bau kasar dengan air. Tapi kalau simen mortar, dia tak ada batu bau kasar. Dia hanya simen, pasir dan simen, pasir dan air saja. Air saja. Okey, sekarang saya tahu. Seterusnya kita lihat yang ketiga, iaitu kos loji dan alatan, merangkumi kos sewa dan kos kendalian loji serta alatan. Loji dan alatan terbahagi pada dua, iaitu loji dan alatan tidak berjentera, contohnya perancah, tangga, kereta sorong dan baldi. Yang kedua, loji dan alatan berjentera, contohnya mesin penggaul konkrit, lori, jentolak, jengkaut, kren dan mesin pengetar konkrit. Jadi yang keempat adalah
kos pengurusan dan kos keuntungan. Kos pengurusan merupakan pelbagai jenis pembayaran yang berkaitan dengan urusan sesebuah syarikat kontraktor. Kos pengurusan termasuklah yang pertama, gaji kakitangan pengurusan, caruman KWSP, perkeso dan sewa pejabat. Yang kedua, bayaran bil elektrik, bil air, bil telefon berkaitan dengan operasi pejabat dan pejabat tapak bina. Dan ketiga, kos kelengkapan pejabat dan pejabat tapak bina. Seterusnya, untuk membina ataupun mengira kadar kos. Membina atau mengira kadar kos ialah melakukan kiraan untuk mendapatkan kos seunit item yang telah disenaraikan. Terdapat tiga kadar kos yang perlu dibina atau dihitung, iaitu yang pertama, membina kadar kos kerja penggalian tanah, kerja penggalian secara manual atau menggunakan jentera. Jadi untuk melakukan penggalian tanah, dia ada dua cara, sama ada kita menggunakan secara manual ataupun menggunakan jentera. Kalau manual, maksud dia kita akan guna tenaga manusia lah. Itu untuk contoh kita nak korek asas, kan? Kita nak korek tanah untuk buat asas. Jadi kalau setakat satu atau dua buah asas, kita korek dengan tenaga manusia je lah. Tapi kalau sampai 100 buah apa ni nak korek tanah tu, jadi kita terpaksa menggunakan jentera. Baik. Jadi yang kedua, membina kadar kos kerja konkrit. Yang ni adalah membancuh konkrit secara manual atau menggunakan mesin pengaul konkrit. Yang ni pun sama. Kalau kita nak bancuh konkrit, mungkin kita boleh secara manual. Maksud dia, kalau kuantiti konkrit yang sedikit, jadi kita akan guna tenaga manusia je lah. Tapi untuk konkrit yang banyak, untuk buat satu projek pembinaan, kita perlukan kuantiti konkrit yang banyak, kita akan guna mesin pengaul konkrit. Dan ketiga, membina kadar kos kerja bata. Tadi kan, kerja bata, kita akan kira 1 meter persegi berapakah harga dia, dan kita akan membina atau mengira kadar kos kerja bata. Seterusnya, ini adalah contoh macam bagaimana kita nak kira kadar kos untuk kerja konkrit. Hitung kadar kos 1 meter padu kerja konkrit yang digaul dengan mesin penggaul konkrit seperti berikut. Konkrit 1 nisbah 2 nisbah 4, batu bau 20 mm, batu bau kasar, digaul dengan mesin untuk lantai tingkat bawah. Jadi, dekat sini ada bancuhan konkrit 1 nisbah 2 nisbah 4. Kita boleh tanya ni, murid-murid saya ni, apakah yang dimasukkan sebagai konkrit 1 nisbah 2 nisbah 4 ni? Jadi siapa yang boleh cuba menjawab? Faris. Faris. Silakan Faris. 1 bahagian untuk simen, 2 bahagian untuk pasir dan 4 bahagian untuk batu kelikir. Okey, betul. Okay. Jadi dalam konkrit ni dia ada nisbah. Kan, 1 nisbah 2 nisbah 4. Maksud dia satu bahagian. Contohnya kalau kita ambil dalam berat, 1 kilogram tu untuk pasir, 2 kilogram 1 kilogram untuk simen, 2 kilogram untuk pasir dan 4 kilogram untuk batu kelikir. Batu kelikir. Okey, jadi kalau kos bahan binaannya adalah RM100 per meter padu tu, maksud dia 1 meter padu konkrit. Kalau kos upah pekerja dia RM20, kos loji daratan RM5 per meter padu. Jadi untuk mengira kos pengurusan dan keuntungan, kita ambil 20% darab dengan jumlah ni. 100 tambah 20 tambah 5 dapat 125. Jadi kos pengurusan dan keuntungannya adalah 20% darab 125 dapatlah RM25. Jadi kadar kos bagi 1 meter padu kerja konkrit adalah RM150. Jadi bila kita kira kos, kita kena tambah keempat-empat kos. Daripada kos bahan binaan hinggalah kos pengurusan dan keuntungan. Jadi sekarang kita nak masuk sesi soalan. Baik. Okey, yang pertama, nyatakan 4 jenis kos yang perlu diambil kira dalam menentukan jumlah anggaran kos sesebuah projek pembinaan. Siapa murid cikgu yang nak siapa yang nak bantu untuk selesaikan soalan ni? Nani, Nani Amira, silakan Nani. Yang pertama, kos bahan binaan. Yang kedua, kos upah pekerja. Ketiga, kos loji dan alatan. Dan keempat, kos pengurusan dan keuntungan. Ya, betul. Baik. Jadi, empat kos. Yang ni adalah contoh soalan bahagian A. Seterusnya, kita lihat soalan, contoh soalan yang kedua. Siapa pelajar, yang, siapa murid yang nak tolong cikgu ni jawab soalan dua? Okay, ada yang nak cuba? Okey, Khairunisa, silakan. Yang pertama, kos asal bahan, kos penghantaran, kos penyimpanan dan kos pembaziran. Ya, betul jawapan tu. Jadi empat kos lain yang dalam kos kos bahan binaan adalah kos asal bahan, kos penghantaran, kos penyimpanan dan kos pembaziran.
Seterusnya, contoh soalan ketiga. Nyatakan tiga kategori pekerja dalam industri pembinaan. Siapa murid nak tolong cikgu ni? Seterusnya, Muhammad Husna Zrin. Silakan. Pekerja mahir, pekerja separa mahir dan pekerja tidak mahir. Okey, betul jawapan dia. Iaitu tiga kategori pekerja, pekerja mahir, pekerja separa mahir dan pekerja tidak mahir. Sekarang soalan keempat. Siapa murid yang boleh bantu cikgu untuk jawab soalan keempat? Faiz. Okey, silakan Faiz. Tiga kadar kos yang perlu diambil kira. Yang pertama, kadar kos kerja penggalian tanah. Yang kedua, membina kadar kos kerja konkrit. Dan yang ketiga, membina kadar kos kerja batu. Okey, baik. Jadi, nyatakan tiga kadar kos, iaitu yang pertama, kerja penggalian tanah, kerja konkrit dan yang ketiga, kerja batu. Baiklah, jadi selepas ini kita akan teruskan lagi sesi ulang kaji kita bersama dengan Cikgu Wahidan. Tapi kita nak imbas kembali, tadi Cikgu dah ceritakan sedikit bagaimana untuk pengiraan kos dan kita dah cuba kira orang kata panas badan lah ya Cikgu ya. Soalan yang pertama kita cuba untuk buat latihan bersama dengan murid di dalam talian. Jadi murid di rumah juga boleh mencuba bersama dengan kami, tapi terus setia bersama dengan kami. Kita tak terhenti di sini, kita akan sambung lagi selepas ini. Kita berehat sebentar. Semuanya dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kita kembali dalam sukses SPM 2021. Baiklah, jadi tadi kita terhenti di bahagian latihan dan kita akan teruskan lagi sesi ulang kaji kita untuk mengetahui apa itu kaedah taksiran. Jadi, tanpa membuang masa, kita teruskan lagi sesi pembelajaran kita bersama dengan Cikgu Wahidan. Silakan, Cikgu. Jadi, kita teruskan tentang kaedah taksiran. Jadi, dalam kaedah taksiran ini terdapat lima kaedah, iaitu yang pertama, kaedah isi padu, kedua, kaedah keluasan lantai, yang ketiga, kaedah penilaian unit, yang keempat, kaedah kuantiti nilai hampir, dan yang kelima, kaedah senarai kuantiti. Jadi kalau dalam taksiran ni, kaedah 1, 2, 3 dan 4 tu, itu merupakan kaedah yang tak berapa tepat ataupun kaedah anggaran saja. Jadi kaedah yang kelima tu adalah kaedah yang paling tepat, iaitu kaedah senarai kuantiti. Jadi kita akan lihat apakah prosedur untuk melakukan kaedah senarai kuantiti. Jadi yang pertama, kita perlu mentafsir lukisan. Yang kedua, mengukur dan mengeluarkan kuantiti. Yang ni kena isi borak ukur kuantiti. Yang ketiga, mengumpulkan kuantiti. Yang ni kita kena isi borak ekstrak. Dan yang keempat, menganggar kos, kita akan isi borang senarai kuantiti. Jadi ini adalah contoh soalan bahagian B, iaitu soalan yang esei memberikan banyak markah, 15 markah. Jadi prosedur dia yang pertama, ini adalah penerangan dia, mentafsir lukisan. Terdapat tiga jenis lukisan, iaitu lukisan reka bentuk, lukisan struktur dan lukisan perkhidmatan. Jurukur bahan perlu mahir untuk memahami, mentafsir dan menghubungkaitkan lukisan dengan tepat bagi menganggar kuantiti bahan. Operasi kerja perlu dikenal pasti. Okay. Jadi Afiq, tahu tak apa itu maksud lukisan reka bentuk? Saya nak bertanya cikgu, apa bezanya lukisan reka bentuk, struktur dan juga perkhidmatan cikgu? Okey, untuk lukisan reka bentuk ni, dia dibina oleh arkitek. Jadi yang ni contohlah, saya beri contoh, dia bina lukisan tu gambar tiang contoh. Tapi dia tak letak saiz. Jadi dalam lukisan struktur ni, jurutera awam akan letakkan saiz tiang tu. Jadi kalau lukisan reka bentuk ni, mungkin tiang tu dia nak buat dalam bentuk segi empat ke ataupun bulat ke, dia hanya buat bentuk saja. Tapi jurutera awam akan letakkan saiz tiang tu dalam lukisan struktur. Manakala lukisan perkhidmatan ni adalah bila bangunan tu dah siap, kita akan ada lukisan perkhidmatan, iaitu lukisan untuk sistem bekalan air, sistem bekalan elektrik, sistem jalan raya dan apa ni, sistem kumbahan. Okey, baik. Okey, yang kedua, mengukur dan mengeluarkan kuantiti. Proses melibatkan mengukur, menjumlah dan mendarat dimensi mata benda serta operasi yang terlibat. Menggunakan borak ukur kuantiti dan mestilah dalam unit meter serta dua tempat perpuluhan. Jadi kalau nak isi borak ukur kuantiti ni, mesti dalam unit meter dan dua tempat perpuluhan. Nilai ukuran yang diletakkan dalam borak ukur kuantiti mestilah pada ruangan yang betul.
Jadi ini adalah contoh borak ukur kuantiti. Dia ada 8 ruangan, kan? Kalau lihat ni ABCD. Contohnya pada kertas A4 putih tu kan, dia ada 8 ruangan. Dan pelajar kena ingat yang setiap daripada ruang tu tu adalah digunakan untuk ruang apa. Jadi kalau A tu ruang mendarab, B ruang ukuran, C ruang menjumlah, dan D ruang keterangan kerja. Jadi soalan ni boleh keluar dalam bahagian soalan bahagian A. Seterusnya yang ketiga, mengumpulkan kuantiti, melakukan kerja mengekstrak ataupun yang ni memindahkan segala ukuran dan keterangan kerja daripada borang ukur kuantiti kepada borang ekstrak. Ini yang saya kata yang ketiga ni kita akan isi borang ekstrak. Yang ketiga, kuantitinya dibundarkan. Dan yang keempat, menganggar kos. Menggunakan borang senarai kuantiti, kadar kos setiap mata benda dicatatkan. Jumlah kos keseluruhan dapat dianggar dengan menjumlahkan kos untuk semua butiran kerja. Jadi sekarang ni kita nak pergi kepada soalan. Baik. Jadi soalan, contoh soalan bahagian A lah. Soalan 5. Nyatakan 5 kaedah taksiran dalam projek pembinaan. Siapa murid cikgu yang nak bantu? Oh, cepat dia angkat tangan. Faris, silakan. Yang pertama, kaedah isi padu. Yang kedua, kaedah keluasan lantai. Yang ketiga, kaedah penilaian unit. Yang keempat, kaedah kuantiti nilai hampir. Yang kelima, kaedah senarai kuantiti. Okey, bagus. Okey, jadi 5 kaedah taksiran iaitu isi padu, keluasan lantai, penilaian unit, kuantiti nilai hampir dan kaedah senarai kuantiti. Seterusnya, contoh soalan bahagian A yang ke-6. Okey, siapa nak mencuba? Siapa nak tolong cikgu ni? Alia. Silakan Alia. A, mentaksir lukisan dan selepasnya mengukur dan mengeluarkan kuantiti. B, mengumpulkan kuantiti. C, menganggar kos. Okey, betul. Betul. Jadi yang A ni, ini adalah prosedur untuk kaedah senarai kuantiti, iaitu yang A, mentaksir lukisan. Yang kedua, mengukur dan mengeluarkan kuantiti. Yang ketiga, iaitu yang B tu, mengumpulkan kuantiti. Dan yang keempat, C adalah menganggar kos. Okey, seterusnya kita akan lihat kaedah pengukuran, unit pengukuran dan simbol pengukuran dalam taksiran. Jadi yang ni pun selalu keluar dalam soalan bahagian A. Jadi pelajar kena tahu apakah kaedah pengukuran, unit pengukuran dan simbol pengukuran. Jadi kaedah pengukuran ada 5, iaitu linear, keluasan, isi padu, berat dan bilangan. Unit, kaedah pengukuran, kalau linear, unit dia meter. Kalau keluasan, meter persegi. Kalau isi padu, meter padu. Berat, unit dia kilogram atau ton metrik. Dan bilangan, dia punya unit pun bilangan. Okey, dan pelajar kena tahu setiap daripada kaedah tu kita akan guna untuk kerja-kerja apa. Contohnya kalau linear, item pengukuran dia untuk panjang paip, panjang asas, panjang parit dan berbendur jalan. Afiq tahu tak apa itu berbendur jalan? Tak tahu. Apa tu? Okey, berbendur jalan kalau perasan dekat tepi jalan, ada satu yang batu yang ada warna tu. Ada hitam putih ataupun warna oren. Yang bersilah-silah. Itu nama dia berbendur jalan. Okey. Okey, kalau keluasan untuk kerja, penggalian tanah atas, lapisan kedap, dinding bata, kerja lepaan, kerja turapan dan pembersihan tapak bina. Kalau kaedah pengukuran isi padu, ini untuk kerja penggalian parit untuk asas jalur, penggalian tanah atau lubang untuk asas pad dan kerja konkrit. Kalau berat untuk kerja tertulang keluli, dan kalau bilangan, ini untuk kerja kita untuk pintu, tingkap, soket lampu, kipas, alat penyaman udara dan konkrit siap pasang. Afiq tahu tak apa maksud konkrit siap pasang? Konkrit siap tuang. Konkrit siap tuang. Mungkin konkrit tu yang tak perlu dibancuh. Okey. Dia konkrit siap tuang ni dia akan dibuat di tempat lain. Contohnya dibuat kat kilang. Contoh kalau Afiq Pasan nak buat jejantas. Jejantas yang selalu kita naik lalu merentas jalan raya tu kan. Dia punya beam dia ataupun dia punya rasuk tu dia buat dekat kilang. Jadi dibawa situ tu dia letak dia terus. Oh, memang dah siap. Dia hanya buat tangga je ujung-ujung tu. Jadi dia ambil beam tu ataupun rasuk tu, jejantas dia letak je. Jadi tu nama dia konkret siap tu. Maksud dia rasuk dia tu
dia telah dibuat di kilang. Okay. Jadi dia bawa dengan lori, dia letak air terus. Faham. Dia tak buat kat situ. Bila cikgu sebut BIM, baru saya faham. Oh, BIM. Okey. Okey, ini adalah contoh soalan yang ketujuh, bahagian A. Siapa nak bantu cikgu untuk jawab ni? Okey, siapa? Di antara murid yang bersama kita dengan kita. Kita bagi song satu lah. Song satu lah. Kita mulakan dengan Alia terlebih dahulu. Silakan Alia. Kaedah pengukuran berat, unit pengukuran kilogram per ton metrik. Okey, betul. Okay. Kalau tertulang keluli, unit pengukuran, kaedah pengukuran dia berat, unit pengukuran dia kilogram ataupun ton metrik. Okey, okay, bagi lampu chandelier. Siapa? Seterusnya. Faris. Kaedah pengukuran bilangan, unit pengukuran bilangan. Okey, itu bagi okay, lampu kita chandelier. Kita lihat lampu chandelier. Lampu candelier, Afiq tahu kan yang... Ah, tahu. Lampu gantung tu. Yeah. Okey, jadi kaedah pengukuran dia bilangan. Okay. Unit kaedah pengukurannya bilangan, unit pengukuran bil. Bil saja. Bil saja. Okey, okay. Lepaan. Siapa nak mencuba? Mungkin Faiz? Silakan Faiz. Okey, kaedah pengukuran keluasan dan unit dia meter persegi. Okey, lepaan yang tadi tu Afiq, plaster yeah. Kan? Haa. Okey, kaedah pengukuran dia keluasan dan unit pengukuran dia meter square, persegi. Meter persegi. Okey, bagi kerja konkrit untuk asas. Seterusnya, Khairun. Khairun Nisa. Kaedah pengukuran X padu, unit pengukuran meter padu. Okey, betul. Meter padu. Kaedah pengukuran untuk konkrit untuk asas, dia punya kaedah pengukuran dia adalah isi padu dan unit pengukuran dia meter kuasa tiga kan? Meter kuasa tiga. Baiklah, yang terakhir kita ada berbendul jalan yang tadi cikgu terangkan kepada saya. Siapa yang nak beri? Sama ada Nani ataupun Husnazrin. Siapa? Silakan. Husnazrin. Kaedah pengukuran dia linear, unit pengukuran dia meter. Okey. Okey, betul eh? Untuk berbendul jalan, kaedah pengukuran dia adalah linear dan unit pengukurannya adalah meter. Jadi sekarang ni kita akan terus teruskan untuk melihat contoh soalan kiraan dalam taksiran ni. Di bahagian B dalam soalan peperiksaan SPM dan markah dia 15, sebanyak 15 markah. Jadi rajah menunjukkan pelan dan keratan asas spek sebuah rumah satu tingkat yang akan dibina. Kejap lagi terlihat rajah soalan dia. Saiz asas ialah 900mm, darab 900mm dan saiz tunggul tiang atau pangkal tiang ialah 225mm, darab 225mm. Berdasarkan rajah, keluarkan kuantiti bagi kerja-kerja substruktur berikut. Iaitu yang pertama, penggalian tanah atas tebal 100mm. Yang kedua, penggalian tanah atau pelubang asas spek. Yang ketiga, lapisan kedap. Yang keempat, kerja konkrit untuk asas spek. Dan yang kelima, kerja konkrit untuk tunggu tiang. Jadi apabila pelajar nak menjawab soalan ni, saya nak bagi tips sikit. Boleh. Jadi pelajar kena tahu dulu. Yang pertama tu, penggalian tanah atas tebal 100mm, itu adalah kaedah pengukuran dia apa? Keluasan ke ataupun isi padu? Cuba kita tanya murid saya ni. Siapa nak cuba jawab ni soalan yang sama pertama ni? Sama ada keluasan ataupun isi padu. Kaedah pengukuran yang pertama untuk penggalian tanah atas. Itu adalah kaedah pengukuran keluasan ke ataupun isi padu? Siapa yang boleh mencuba? Nani? Faiz. Okey, silakan Faiz. Kita menggunakan kaedah pengukuran keluasan. Ya, betul. Okey, bila pelajar tahu kaedah pengukuran dia keluasan, jadi bila luas, kita hanya ambil dua je, iaitu panjang darab dengan lebar. Okey, yang kedua, penggalian tanah ataupun lubang asas spek. Siapa nak cuba? Siapa? Faris? Keluasan ke isi padu? Isi padu. Ya, betul. Untuk penggalian tanah atau lubang asas spek, kita akan guna kaedah pengukuran isi padu. Bila isi padu, kita kena dapatkan tiga ukuran, iaitu panjang, darab lebar, darab dengan kedalaman. Okey, jadi sekarang ni kita nak berehat terlebih dahulu. Kemudian selepas ini kita akan sambung semula untuk penerangan bagi contoh kiraan taksiran bahagian B. Jadi jangan ke mana-mana, terus setia bersama dengan kami semuanya dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM.
Didik TV KPM. Ya, kembali lagi kita dalam Sukses SPM 2021. Tapi sebelum kita mulakan sesi ulang kaji kita, kita nak sambung lagi. Saya nak usik sedikit lah murid-murid yang ada dalam talian ni. Semua okey ke tidak? Senyum sikit. Kadunisa tadi masam dia. Okey, eh? Baiklah, kita dah berada di last segment. Jadi kita teruskan lagi sesi ulang kaji kita bersama dengan Cikgu Wahidan. Silakan Cikgu. Okey, baik, saya teruskan. Okey, jadi tadi saya bagi tahu kan, tip untuk jawab soalan ni. Jadi kita kena tahu yang pertama tu penggalian tanah atas, kaedah pengukuran dia keluasan. Kalau yang kedua tu penggalian tanah, yang tu kaedah pengukuran dia isi padu. Sebab apa kita perlu tahu tu? Sebab kalau keluasan kita hanya dapatkan dua ukuran je, iaitu panjang darat lebar. Tapi kalau isi padu kita kena dapatkan tiga ukuran, iaitu panjang darat lebar, darat kedalaman ataupun ketinggian. Jadi kalau macam yang ketiga, lapisan kedap, ini adalah kaedah keluasan. Jadi kita akan dapatkan dua ukuran. Yang keempat, kerja konkrit untuk asas dan untuk tunggu tiang, ini adalah kaedah pengukuran dia isi padu dan kita perlu dapatkan tiga ukuran, iaitu panjang darat lebar, darat dengan tebal asas ataupun tinggi tunggu tiang. Jadi pada rajah ni, kalau dilihat, okey, sebelah kiri ni adalah pandangan plan ataupun pandangan atas, dan sebelah kanan ni adalah keratan XX ataupun pandangan hadapan. Jadi kalau kita lihat dekat sini, kita nampak yang ada satu segi empat sama yang digelapkan, itu adalah rajah tunggu tiang yang kita lihat daripada atas. Dan garis putus-putus tu, itu adalah menggambarkan asas spek ni. Sebab asas dia duduk dalam tanah. Jadi bila duduk dalam tanah, bila kita lihat daripada atas, kita akan buat dia garis putus-putus. Okey. Okey, jadi lagi satu, ada lapisan kedap kat bawah ni. Jadi apakah fungsi lapisan kedap? Afiq tahu tak? Tak tahu. Jadi lapisan kedap ni sebenarnya, sebelum kita tuang konkrit dekat asas, kita kena buat dulu lapisan kedap supaya bila kita tuang konkrit, konkrit tu dalam keadaan cair, kita tak nak air tu dia meresap turun ke bawah. Jadi tu sebab kita kena buat dulu lapisan kedap, lepas tu barulah kita boleh tuang konkrit untuk buat asas. Jadi bila ada lapisan kedap tu dapat mengelakkan daripada mengelakkan konkrit air mendap, daripada menyerap ke bawah tanah. Jadi nanti kita dah tuang konkrit, tengok-tengok dia macam batu ke, tinggal air dah tak ada kan. Sebab kena bina lapisan. Okey, baik. Jadi untuk buat yang pertama tu, iaitu untuk penggalian tanah atas, kita kena bahagikan kepada dua zon. Kan? Kalau kita lihat dekat sini, ada satu zon A ni, zon A, dan yang ni zon B. Jadi kalau zon A ni, kalau kita lihat daripada segi panjang dia, dia dekat sini nampak, daripada sini sampai sini je. 3,500 tambah 4,500 tambah 3,500. Tetapi dekat ujung ni belum lagi. Jadi yang ujung ni kita kena tambah. Yang ujung ni daripada tengah, tengah ke hujung asas. Jadi kalau kita lihat pada keratan XX ni, tengah, tengah tunggu tiang ke hujung asas, jadi 900 ni kita bagi dua. Jadi 450 belah sini, 450 sini. Itu sebab dekat sini kita akan tambah daripada tengah tiang ke hujung asas 450, dan kita akan tambah lagi hujung sini 450. Ini dia punya panjang. Okey, dia punya lebar pun sama. Yang dia bagi tengah tiang ni ke tengah tiang ni 6,000, tapi kita kena tambah lagi ni. Dekat ujung ni 450 dan ujung kat sini 450. Jadi 6,000 tambah 450 tambah 450, maksud dia samalah 6,000 tambah 900. Panjang asas. Kan? Itu untuk zon A. Zon B pun sama. Kalau lihat daripada tengah tiang ni ke tengah tiang ni 4,500 kan? Jadi kita kena tambah tengah ke hujung ni 450, dan kita tambah kat sini 450. Jadi 4,500 tambah 450 tambah dengan 450 untuk zon B. Zon B panjang dan lebar dia sama. Okey. Baik. Okey, itu sebab kalau kita lihat zon A, panjang dia tu 11.5 tambah 0.9. Jadi 900 tu kita kena buat dia, nak isi dalam borang kena dalam unit meter. Itu sebab 900 mm jadi 0.90. Jadi kita dapat panjang keseluruhan 12.40 untuk zon A, dan lebar dia 6.9. Zon B panjang dan lebar dia adalah sama, iaitu 5.40 panjang dia dan lebar pun 5.40. Jadi barulah kita boleh masukkan dalam borang ukur kuantiti. Jadi ini adalah nilai-nilai atau ukuran penting kita perlu tahu, iaitu yang pertama, panjang asas dan lebar asas adalah sama bagi asas spek sebab dia bentuk square ataupun segi empat sama. 900 mm tapi nak masuk dalam borang tak boleh dalam milimeter. Kena tukar kepada meter 0.90. Lepas tu tebal asas 300 ni,
300. Kedalaman korekan, kedalaman korekan daripada aras tanah sehinggalah ke bawah lapisan kedap ni 1300 kan. Tetapi dia dah buat penggalian tanah atas sebanyak 100 mm, jadi 1300 tolak dengan 100 dapat 1200 mm, dan kita nak isi borang kena dalam unit meter iaitu 1.20. Okey. Jadi barulah kita boleh isi dalam borang ukur kuantiti. Jadi untuk penggalian tanah atas tadi saya dah bagi tahu penggalian tanah atas dia punya kaedah pengukuran dia adalah keluasan, jadi ambil 17.80 darab dengan 12.30 dapat 218.94. Jadi ruang yang pertama ni adalah ruang mendarab, ruang kedua ruang ukuran, ruang ketiga ruang menjumlah, dan ruang yang keempat ni adalah ruang keterangan kerja. Jadi untuk penggalian lubang asas pad, yang ni adalah unit pengukuran dia adalah isi padu. Jadi dia punya saiz dia panjang asas darab lebar asas 0.90 darab 0.90 darab dengan kedalaman dia 1.20. Jadi kenapa kita gunakan ruang mendarab? Kita darab dengan 10. Ni murid-murid saya siapa yang nak bantu? Kenapa saya guna ruang mendarab ni saya darab dengan 10? Siapa nak cuba siapa bantu? Siapa nak cuba? Kenapa? Kenapa? Nisa angkat tangan ya. Okey, silakan. Sebab dia ada 10 unit. Ya, betul. Sebab asas pad ni dia ada 10 buah. Kalau kita lihat nampak sini 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Jadi kita akan gunakan ruang mendarab. Jadi kita akan letak 10. 10 darab dengan 0.90 darab 0.90 darab 1.20 dapat jawapan 9.72. Ni adalah ruang mendarab, sini yang kedua ruang ukuran, yang ketiga ruang menjumlah, dan yang ni adalah ruang keterangan kerja. Jadi selepas kita isi dalam borak ukur kuantiti ni, barulah kita akan pindahkan kepada borak ekstrak. Jadi borak ekstrak ni kita akan genapkan, ataupun kalau kita lihat 218.94 yang kita dapat ni, kita akan genapkan jadi 219. Ini untuk penggalian tanah atas. Untuk penggalian lubang asas pad yang ni, kita dapat tadi daripada borak ukur kuantiti 9.72. Kita akan genapkan dia jadi 10 meter padu. Yang ni untuk lapisan kedap, kita dah dapat daripada borak ukur kuantiti tadi 8.10. Yeah. Jadi kita genapkan dia jadi 9. Konkrit ada dua, iaitu konkrit untuk asas dan konkrit untuk tunggu tiang. Konkrit untuk asas 2.43, kita genapkan jadi 3 meter padu. Dan konkrit untuk tunggu tiang, kita dapat 0.53, kita genapkan jadi 1 meter padu. Jadi kalau dalam matematik, Afiq perasan tak? Kalau 2.43, kalau kita genapkan, kita akan jadi genapkan jadi 2 ke 3 kalau dalam matematik? Kalau digenapkan, dia akan jadi 2. Jadi 2 kan? Tapi pelik kan? Kenapa dia jadikan 3? Itu sebab dalam pembinaan ni, kita tak mengalami kerugian kerana bila 2.43 katalah kita ambil 2 saja, nanti 0.43 kita kena, kontraktor kena tanggung. Jadi dia terus genapkan jadi 3. Okey, faham. Jadi dekat situ kita dah nampak bila sesuatu projek pembinaan tu memang kita takkan mengalami kerugian lah. Baiklah, jadi itulah dia keseluruhan sesi pelajaran, sesi ulang kaji kita bagi mata pelajaran pengajian kejuruteraan awam bersama dengan Cikgu Wahidan. Terima kasih Cikgu Wahidan. Saya nak ucapkan ribuan terima kasih juga kepada murid-murid dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan Pahang. Afiq harap apa saja ilmu yang dipelajari pada hari ini dapat memberi anda manfaat untuk skor mata pelajaran anda. Baiklah, jadi itulah dia yang dikongsikan kepada murid-murid di rumah. Jadi terus bersedia jika anda mengambil mata pelajaran tersebut. Saya nak ucapkan ribuan terima kasih lagi sekali kepada Cikgu Wahidan. Yes. Terima kasih juga kepada pelajar, murid-murid dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan Pahang. Baiklah, semoga berjaya kepada anda semua dan tercapai cita-cita anda. Kalau nak terus ulang kaji bersama dengan kami, setia bersama dengan kami semuanya dalam sukses SPM 2021. Saya Afiq Syazwan. Bye. Assalamualaikum.